Okey, baiklah. Sekarang Cikgu Izzati nak terangkan tentang contoh kata namaam merujuk kepada manusia, benda dan tempat. Okey, kamu juga boleh rujuk buku teks halaman muka surat 14, okey? Okey, sekarang contoh kata namaam merujuk kepada manusia. Yang pertama, contohnya ayah, pakcik, makcik, kakak, sepupu dan sebagainya. Okey, manakala contoh kata nama merujuk kepada benda. Contohnya, tiket, troli, kerusi, meja dan sebagainya. Contoh kata nama yang terakhir merujuk kepada tempat, iaitu kampung, sekolah dan sebagainya. Untuk pengetahuan kamu juga, kata namaam ditulis dengan menggunakan huruf kecil kecuali jika ianya ditulis pada permulaan ayat. Okey, jika ditulis pada permulaan ayat, mestilah ditulis dengan huruf besar. Tetapi jika di tengah-tengah ayat kata namaam ditulis dengan menggunakan huruf kecil. Jom baca petikan ini. Petikan yang pertama, ayah membeli tiket. Petikan yang kedua, pakcik menolak troli. Petikan yang ketiga, ibu berbual dengan makcik. Okey, baiklah, perhatikan kepada tiga ayat ataupun tiga petikan ini. Terdapat perkataan yang berwarna merah dan berwarna hitam. Okey, apa perbezaan perkataan yang berwarna merah dan hitam tersebut? Okey, perkataan yang berwarna merah merupakan kata nama am. Okey, kata nama am bagi manusia, benda, ada dua, manusia dan benda. Okey, untuk ayat ini pula, jom baca. Kakak dan sepupu duduk di kerusi. Mereka pulang ke kampung. Okey, perhatikan kepada perkataan yang berwarna merah kerana perkataan itu merupakan kata nama am. Nama yang terdapat di dalam dua ayat ini merujuk kepada manusia, benda dan tempat. Jom cuba jawab tiga soalan latihan ini. Pilih jawapan yang betul. Azlina bermain apa di padang? A. Bola. B. Guli. Jawapannya ialah... Apa jawapannya? Jawapannya ialah Azlina bermain bola di padang. Baiklah, soalan yang kedua. Aziz memotong jambu batu menggunakan apa? A. Gunting. B. Pisau. Okey, Aziz memotong jambu batu menggunakan gunting ataupun pisau. Jawapannya ialah pisau. Soalan yang ketiga, murid kelas 1 Harapan mengibarkan apa jalur gemilang? A. Langsir. B. Bendera. Ok,
Okey, saya ulang lagi sekali. Murid kelas 1 harapan mengibarkan apa jalur gemilang lansir ke bendera? Jawapannya ialah bendera jalur gemilang. Okey, jadi di antara ketiga-tiga soalan tadi merupakan soalan yang mengandungi kata nama am manusia, benda dan juga tempat. Alhamdulillah, tahniah semua. Kita dah pun habis belajar tentang kata nama am. Okey, dan kita juga telah berjaya menjawab 3 soalan latihan berkaitan dengan kata nama am tadi. Okey, sampai di sini sahaja. Sehingga berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.